Jika sebelum ini sasaran pendatang tanpa izin atau parti memasuki negara untuk mendapatkan peluang pekerjaan, kini bukan itu sahaja sasaran mereka. Sebaliknya, kemudahan kesihatan awam di Malaysia pula menjadi sasaran mereka untuk menceroboh negara. Kita ikuti siri kedua laporan disediakan Faris Azman yang mengikuti ops khas Belangkas dan Benteng Laut bersama pasukan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia baru-baru ini. Perairan Selat Melaka sepanjang 800 km bukan mudah untuk dipantau kerana ia merupakan perairan yang syarat dengan pelbagai jenis kapal. Berdasarkan risiko maritim Malaysia, parti dipercayai mendarat di negara jiran sebelum naiki bot ke perairan Malaysia. Yang mana melalui maklumat risikan kita, sebelum ni parti tersebut telah mendarat di Aceh Indonesia 2 bulan dalam lebih kurang dalam bulan Oktober. Dan diorang bergerak menggunakan jalan darat dan sampai ke ni Tanjung Balai Asan ataupun yang paling hampir dia panggil bagan si api-api. Daripada situ, tekong-tekong laut ni telah menyuduk masuk ke negara kita. Jadi, masa tu kita dapat tangkapan. Lebih mengejutkan, Rusika mendapati parti juga menjadikan Malaysia sebagai negara bagi mendapatkan rawatan COVID-19. Ini kerana Malaysia memberikan rawatan kepada semua pihak, termasuk parti, jika didapati positif COVID-19 sebelum dihantar pulang ke negara asal. Kebanyakan daripada negara jiran. Sebab kita tahu kan, mungkin negara kita ni, bila kita pun sendiri tahu, dari segi kos perubatan rendah. Tambah musim COVID, jadi diorang mencari salah satu pekerjaan dan juga perubatan. Perubatan itu antara yang apa yang... Ya, tu antara yang kita nampak. Jadi ada tiga pas, apa yang dilakukan berbagai-bagai. Op Benteng yang dilancarkan dari 1 Mei 2020 sehingga 25 Januari 2021 menyaksikan sebanyak 11,386 parti dan 882 tekong ditahan. 1,274 kenderaan darat serta 294 kapal dan bot yang digunakan sindiket turut dirampas. Daripada jumlah itu sebanyak 17,352 parti dalam penglihatan pihak berkuasa. Manakala 1,814 parti berjaya diusir ke negara asal. Bagaimanapun, jumlah itu dikhuatiri terus meningkat dengan parti dari negara serantau terus berminat dengan Malaysia. Mengikut prosedur operasi standard COVID-19, setiap parti ditahan perlu menjalani ujian saringan. Jika mereka positif, akan diasingkan di pusat tahanan sementara sebelum dimasukkan ke depoh tahanan di bawah Jabatan Imigresen Malaysia. Bagi pakar dasar kesihatan awam Dr. Koh Swee Keng, jumlah itu amat membimbangkan meskipun petugas barisan hadapan telah berperang menentang COVID-19 sejak setahun yang lalu. Kegusaran, kebimbangan, ketakutan, kegelisahan, perasaan-perasaan tersebut adalah perasaan yang sangat normal dan kita memang faham bahawa kita tidak hendak bukan warga negara Malaysia katakan masuk ke negara Malaysia tanpa izin, ya, tanpa dokumen, tanpa pengesahan, tanpa ujian saringan untuk COVID dan mungkin akan membebankan negara Malaysia juga sebab negara Malaysia walaupun kita memang orang yang suka menjaga orang lain, ya, terbukti dah memang kita cenderung untuk memberi derma dan sebagainya, tetapi kita juga harus ada tanggungjawab untuk menjaga kebajikan rakyat Malaysia. Ujarnya, jika perkara ini tidak dapat dikekang, dikhuatiri memberi bebanan pada petugas barisan hadapan. Untuk rekod, Malaysia antara negara yang berjaya melandaikan kes positif COVID-19 sehingga Julai tahun lalu apabila hanya satu kes dicatatkan. Namun, kini petugas barisan hadapan terpaksa menempuh cabaran lebih besar apabila kes positif COVID-19 mencapai 4 angka. Rangkakan dan kemudian laksanakan satu plan ataupun strategi jangka masa panjang yang mengambil masa 3 hingga 5 tahun. Sebab COVID ni 3-5 tahun. Kita tak boleh katakan, oh, kes tinggi kita naikkan PKP. Ada masalah apa-apa kita naikkan sepadan kita dan kita menjaga masalah pendatang asing ataupun bukan warga negara Indonesia secara jangka masa pendek. Maksud saya, kalau ada strategi jangka masa panjang dan kita laksanakan strategi tersebut dengan teratur, tersusun dan sangat berkesan. Di laut mungkin ada setengah tidak nampak macam mana kerja-kerja anggota mahasiswa di laut, eh. Kita tengok anggota sahabat, mungkin dia orang berfikiran di laut tiada kemasukan, tapi lautlah merupakan jalan yang paling utama bagi saya yang boleh
jika kita gagal mengawal dengan baik, boleh membolos makan parti ke dalam negara. Buat si tali barut sindiket parti, lihatlah bagaimana pengorbanan petugas Barisan Harapan baik di darat mahupun di perairan negara tidak boleh disangkal. Tidak kira hujan ataupun ribut sekalipun, demi kedaulatan negara dan keselamatan rakyat, nyawa mereka dipertaruhkan. Aku Rafariz Azman, Astro Awani.